Pengguna anda sendiri kita nak tahu. Bila kita nak buat, kita nak buat. Lagi satu, one angle. One angle ni yang dia ada feel. Dia sebab dia ada one angle. Dia ada feel. Kau buka PC button. Skill ni kat sana. Hai, nama saya Nick Mufti. 2, 3, oh, macam mana ni? Okey, kaki gunung, ya. Kaki tu yang berkrok sikit, tapi dia berkrok lagi benda ni. Cuma on expression wise, dia ada expression, okey. Cuma creativity dia kurang sikit lah, right? Tapi ikut Irish, dia boleh tambah sikit je. Ya? Ini dia tambah tadi. Ini tadi. Good lah. Okay? This is kind of the practice of Tak gigit. Aku tahu dah pergi gigit tu. Apa hari ni? Budak busuk. Apa? Ada, tapi. Tak balik. Isaf sibuk buat patung. Dikemulakan baca oleh Amir Haji Maksum. Isaf ada seorang pelaku. Kenapa baju kan? Oh, oh, oh. Nak cek. Nak ke mana ni, Ji? Mexico. Mexico, eh? Ya, laju. Hai. Mak ada roadblock. Ada 18 orang Mexico. Menuju ke? Menuju ke Kuala Lumpur. Yang berpura-pura seperti warga negara Malaysia. Tapi rumahkan kepada Greenpeace. Ini campur asli Kuala Lumpur. Mana baju? Projek kami. Projek kami untuk belajar mereka melukis di rumah. Belajar mereka melukis. Ah, ya, mereka akan tadi kat rumah mereka akan dicuting-cuting. Sumbangan daripada siapa tu? Sumbangan tu Isma kan jauh. Ada grafiti. Usah senari gilik. Aku tak reti guna crayon. Saya tak tekan pun. Sekejap. Cuma lah gambar perut aku ni. Perih aku tak ada mood. Kak Isma? Ingat pokok hang. Dia boleh zoom. Dah nak. Korang datang semua dia tak nak. Buat apa ni? Buat apa ni? Dah siap dah aku punya satu colour rainbow. Dah boleh buat pergi frame dah. Hebat ni. Dia pilih colour sama rambut. Cantik. Oh, ya Allah. Ya Tuhan ku. Saja. Sini lah. Sikit mah. Tengah. Malu. Yeah. Oh, yeah.
situ buat gaduh.